Panas bulan puasa kita naik. Bulan puasa kita naik bumbung. Puasa. Residen 7, residen 7. Residen 7, hujung sana residen 6. Prima. Residen 8. Hujung sana residen 9. Short lot. Residen 1, residen 2. 4, residen 3 di sana. Residen 5 elek. Residen 5 tak ada. Kok pecah. Oh, tambah lagi. Suan. Satu. Satu. Mana ada dah tutup tadi. Dua. Lagi satu. Kat depan. Belah. Mana tadi? Belah depan. Oh ni. Depan. Nampak sangat lah. Nampak tak. Tu. Ah, tu. Okay. Alright. Hey. Ambil kita. Tangkap balik. Kita orang nak buat tu. Kita cut.